Assalamualaikum. Waalaikumsalam. You sana okey sekarang? Sihat? Sihat. Okey semua? Biasalah you. You pun sama daripada dulu sampai sekarang. Cantik selalu. Eh you. You tahu tak? Tadi ada scammer call I. Dia cakap bil elektrik I tertunggak. Dia cakap dia daripada agent TNB lah. Sekejap eh. Ha ni. Ni ha? My TNB apps. Semua maklumat ada dalam ni. Sorry eh nak tipu-tipu I. I ada maklumat semua. Pulakan orang sekarang ni macam cara nak tipu kan? Tapi kan, kalau you nak jimat elektrik I, ada jual tau produk macam tu. Eh, iya ke? Jadi jual? Ada. Okey, tak apa. Kita order I dulu eh. Ane. Ya bang, ya kak. Nak makan apa, minum apa? Saya mau fresh orange. Hai you. Still suka fresh orange daripada dulu lagi eh. Mestilah you ingat tak dulu time sekolah kan you ada beli kat I fresh orange. Ingat tak? Yo, ingat. Thank you. Yo. Sebenarnya I ada sesuatu nak cakap kat you tau. Dah lama dah I pendam sebenarnya. Yo, sorry potong. I sebenarnya tak boleh lama sangat kat sini. I pun ada benda nak cakap dengan you sebenarnya. Ya, cakap dululah. Sekarang ni I tahu semua orang tengah susah kan? I memang nak tolong semua orang kalau boleh. Sampai bila you nak hidup macam biasa? Kan? Tu, you nampak kereta I tu, warna kuning. Cantik kan? So, you join je bawah I modal RM1,000 sahaja. Kalau you buat betul-betul, you dapat 10 kali ganda untung. Ha, you nak join tak? You tak payah cek orang. Orang yang cek kita. Mek I terangkan you, produk yang paling laris, paling laku, paling ramai orang beli. Ha. Ni adalah alat jimat tenaga. You kena letakkan dekat Swiss yang berdekatan dengan electric box rumah you. Bila you pakai ni, semua ni, I boleh confirm 100% you boleh dapat 30% jimat daripada electric you. Ya ke you? Boleh percaya ke produk ni? Eh, dah terbukti, okey? Diorang dah buat kajian dekat Makmal University of Uganda. Ini gambar testimoni. Oh, okey. Wow, ha macam ni lah. Baru betul. Goyang kaki pun dapat duit. Ha, sila. Silakan. Apalah you ni? You tak teringin ke ha, nak bawa mak bapak you pergi haji? Umur you dah berapa? Jangan lupa follow, like, komen dan share.